Parang, Parang. Barang-barang sama dia. Nah, Parang. Village Hunter. Click and subscribe. Thanks. Parang. Parang sana, tadi ada nangkap. Iya, Pak. Padang-padang sama dia. Tarik,
Bayo sana. Ha, parang. Parang di laut sana, laut. Pas 10 kali dia bunyi sana. Kau cepat. Wah, bung lebih dia lah. Wah. Tiada lagi mah. Sudah. Kelabu eh mo? Ha? Ia mentah labu eh mo? Teh labu eh. Give us that!